Sayyidina Umar mula buat operasi, dua kerajaan besar diislamkan dan dua laluan penting diislamkan. Dua kerajaan besar mana? Rom dan Parsi. Dua laluan penting mana? Laluan Silk Road dan laluan Spice Road. Silk Road ni mana? Beijing, Xi'an, Bukhara, Samarkand, Khiva. Daripada Khiva pecah dua, iaitu ke Rom dan juga Parsi. Laluan tu diislamkan, kan? Rom dan Parsi juga diislamkan. Yang kedua, Spice Road, laluan rempah. Laluan rempah ni mana? Guangzhou, Melaka, Goa, Hadramaut. Pecah dua, satu Rom, satu Parsi. Kan? Kita termasuk dalam Spice Road, eh? Kita termasuk dalam laluan rempah. Yang belah-belah atas tu termasuk dalam Silk Road ataupun laluan sutera.